remember we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Assalamualaikum semua. Okay, nama saya Datin Nora Shikin. Saya daripada Little Climb Culture. Saya merupakan seorang founder kepada produk saya yang baru ni bernama Advance. Produk Advance ni merupakan it's a liquid foundation untuk merawat sesiapa yang mempunyai masalah seperti freckles dan pigmentation. Ia sangat bagus untuk semua golongan yang berusia daripada 35 ke atas. Tapi sebaik-baiknya kita bermula daripada usia yang awal kerana kita lagi baik mencegah daripada kita merawat. So, kepada semua sayang-sayang, kita orang perempuan ya, kita kena nampak cantik selalu tau. So, guna Advance ni kerana dia membantu merawat masalah. Bukan saja merawat, tapi dia akan membantu kita untuk kelihatan cantik. Kulit kita bila kita pakai je, nampak macam gebu sangat. Tak akan ada nampak masalah-masalah tu. Jadi kita akan sentiasa cantik. Yang penting dia tak berminyak. Tahan kalau penggunaan pagi sampai malam pun masih tahan. Tak perlu nak touch up. Dan yang bagusnya dia mesra wuduk. So kalau kita nak pergi solat ke, tak perlu dah nak cuci muka. Terus ambil wuduk seperti okay, biasa. You all jangan risau sebab produk ni dah didatangkan dengan KKM. So tak perlu risau tentang masalah produk ni ada KKM ke, ada kelulusan ke, bagus ke, selamat ke nak pakai. Sebab kita dah dapat semua sijil tu. So don't worry, you all just enjoy saja. Beli, pakai, bercantik terus. So sesiapa yang nak mendapatkan Advance boleh contact saya direct ya, 016-666-0379 ataupun boleh WhatsApp saya, bagi alamat, detail dan saya akan bagi penerangan yang lebih jelas. Saya sekarang sedang mencari stokis, agent dan dropship. Ada berita gembira ya, kepada 100 orang terawal saya akan bagi produk ini harga RM100 sahaja. Harga sebenarnya RM120. Tapi untuk 100 customer yang terawal, saya cuma bagi RM100 dan berserta dengan hadiah misteri. So, cepat call saya 016-666-0379 ataupun WhatsApp saya sekarang ya, sekarang. Nak cantik macam saya tak? Cepat guna Advance.